line up Sentuhan sendiri? Betul. Vocalistnya? Saya selaku vokalis dan ketua kumpulan Muhammad Aizat ataupun dikenali sebagai Bob. Wow, okey. Drama? Pemain drum saya iaitu Apis daripada Johor. Pemain bass saya Wazni Jaafar daripada Penang. Dan pemain gitar saya Syarul Amri daripada Negeri Sembilan. Tengok muka memang muka otai tau. Kira orang yang dah lama dalam industri. Mungkin pengalaman pun memang banyak. Dan negeri-negeri tu banyak kan. Bukan satu negeri saja kan. Tapi kewujudan tentang Sentuhan Band ni sebenarnya. Kalau saya tengok Sentuhan Band ni dah lama juga ada kat YouTube. Tapi secara officialnya, rasminya dah berapa lama dah ditubuhkan? Secara rasminya dah 8 tahun. 8 tahun ya. Berasal saya dengan seorang diri. Kau buat seorang? Seorang. Memang asal seorang. Struggle lah. Struggle dalam bidang basking ni, di jalanan ni. Jadi sikit-sikit daripada main tanpa alat pembesar ni, just gitu gitar kosong dan nyanyi. Sikit-sikit dah kita improve dan kita tambah barang. Tambah barang tu untuk bagi pendengar sedap lah kan. Jadi orang dengar pun lebih baik. Jadi bila saya ambil kawan-kawan saya petik, saya antara yang terbaik yang saya pilih yang ada kat sini. Betul. Ya, adalah antara pelajar terbaik UiTM juga yang bersama kita. Arranger dalam bidang muzik. Ada join dengan saya dan hari ni alhamdulillah. Okey. Secara serius ni Sentuhan Band ni namanya bila ditubuhkan? Ditubuhkan dalam 8 tahun yang lalu. 8 tahun yang lalu Ya, walaupun buat solo Sentuhan juga namanya. Ya, saya fikir ilham tu. Ilham tu saya fikir nak wujudkan satu nama untuk kumpulan saya ni, Sentuhan. Jadi saya bergerak secara solo ataupun group, itulah Sentuhan. Okey, dan kita tahu bahawa Sentuhan Band ni dah 8 tahun dalam industri ni, tapi sekarang ni baru keluar dengan single. Ya, dengan single. Macam mana baru terfikir nak serius masuk mainstream ke ataupun memang suka-suka untuk ada single ni? Saya sebenarnya tak fikir untuk masuk mainstream. Saya kalau saya memang kita suka berkarya. Betul saya apa saja you cuba buat terbaik. Dan dengan sebuah lagu single ni pun spirit of life, jadi memasukkan kita pernah semangat dalam kehidupan. Ya, semangat dalam kehidupan sebab kita pernah jatuh dan sebagainya. Susah yang untuk struggle dalam bidang seniman ni, jalanan ni, macam-macam kita kena. Dan hari ni kita bangkit. Jadi lagu ni adalah antara satu lagu yang memberi semangat kepada kita semua. Untuk Sentuhan meneruskan. Ya, yang mana lagu ni dicipta oleh komposer iaitu Abang Angkat saya sendiri. King Solo Indra Patih. Kita daripada Utara juga. Okey. Dia punya konsep lagu macam mana? Mungkin boleh gambarkan? Konsep lagu dia rock sikit. Okey, masih lagi. Suara lah. Kenapa memilih rock? Atas memang keputusan Bob ni pun ataupun memang suara kawan-kawan? Tak, sebab kalau itu memang identiti kita lah. Identiti kita sebenar memang kita ni memang pemuzik rock lah. Memang minat dengan lagu-lagu rock dan sebagainya. Dan cuma bila dalam basking ni dia international. Jadi awak berhadapan dengan pelbagai golongan masyarakat. Marahing dan sebagainya. Gelandangan dan pelbagai lah. Ya, bukan saja orang Malaysia, malah luar negara pun. Betul. Jadi awak kena memang maksudnya awak kena pelbagaikan untuk teka hati orang. Dan dengan cerita ni, Sentuhan Band ni sebenarnya boleh menyanyikan pelbagai bahasa. Insya Allah. Boleh nyanyi English, Melayu sudah pastinya, Jepun, Arab, Punjabi dan Hindi. Sepanyol pun sebab ada 6 bahasa. Masa nak pilih untuk dengar hari ni Punjabi boleh? Tak boleh? Boleh, insyaAllah. Mesti Punjabi. Tapi hari ni kita nak bawa lagu single. Lagu single kita. Okey, jadi mungkin penonton dekat luar sana tu nak dengar awak secara live. Seperti yang saya tahu yang awak buat persembahan dekat Sogo, Kami Bintang. Masanya bila tu? Okey, biasanya kalau di Sogo Kuala Lumpur tu dah 8 tahun tu lagi, setiap jam 5 petang hingga 7 petang. Setiap hari? Setiap hari. Kecuali saya ada kerja di luar. Ada kerja ataupun mungkin sakit, jadi saya bercuti lah. Tapi kalau saya tak cuti tu memang setiap hari tu akan ada di sana. Kita akan jumpa semua Sentuhan Band kat situ? Sentuhan di situ. Okey. Saya tengok persembahan tu ada 3 drum, 2 drum sekali. Ya, saya pernah buat. Sebenarnya kalau dalam basking ni kita tak pakai drum pun. Tak pakai drum, kita pakai kahul, kadun dan sebagainya. Tapi dalam masa sama saya nak bawa sebab pemuzik saya ni ada yang pemain drum. Jadi pemain drum ni kadang-kadang
Dia lebih feel lah pegang drum dia daripada lebih feel tahun. drum. Jadi kita berjuang untuk mereka. Ya. Kita berjuang untuk mereka buat sesuatu untuk bagi dia platform. Jadi kalau awak tanya dalam kumpulan saya ni, kalau pemain drum tu saya ada lebih kurang 5 ataupun 6 pemain drum. Yang mana member kita, member sentuhan. Tapi yang utamanya yang main gitar ni. Dia bukan saja main gitar, dia sebenarnya drummer. Dia drummer. Dia antara pelajar terbaik dari UiTM. Tapi hari ni dia kena main gitar. Goreng tak bunyi pula. Itu kita punya chemistry lah dalam sentuhan ni kawan-kawan saya. Saya juga insyaAllah baik. Okey, kita nak tahu juga platform media sosial Sentuhan Band. Mungkin boleh share? Ya, boleh share. Boleh layari di website saya www.sentuhan.com.my ataupun di YouTube. Cuma yang di YouTube tu saya tak pernah masuk upload lah. Orang ni yang upload kan? Pakai handphone semua. Sebenarnya saya tak pernah upload langsung satu video di itu. Tapi disebabkan saya baru tahu 2-3 orang tu datang jumpa dengan saya dan dia orang kenalkan diri dia orang. Dia orang lah yang duduk ambil gambar itu. Jadi saya terima kasih untuk dia orang lah. Lagu wajib. Tak pernah menduga. Betul kan? Itu wajib kan? Setiap hari akan nyanyi lagu tu. Hari ni kita tak dengar lagu tu lah. Nak dengar lagu tu tengok YouTube. Okey, kita minta Bob dan Sentuhan Band bersiap sedia untuk membawakan lagu Spirit of Life secara live. Sama dengan kita tahu line up hari ni ada drum, ada